Walau dunia menjadi gelap gelita. Alright, Yen. So sekarang kita orang dekat apa? The Shoria. The Shoria. Kau tengok weh, aku dengan adik kau dengan segala keturunan kau semua kat sini. Kau nampak the effort that all these people bagi dekat kau tak ternilai weh. So kalau kau nanti kau dah famous macam Michael Jackson, kau lupa diorang ni semua, termasuk aku, habis kau. Okay? Kau tengah diri atas kitchen lah sekarang. Macam mana? Kau tengah diri atas kitchen, bawah ni ada kitchen. Ya? Yeah. Haa, rasa... Bawah ni ada kitchen ke? This shit is dope, bro! Weh, ketuk! Bot kita kat bot tanah tu. Weh, kita bot tanah weh. Nampak, nampak. Weh, aku rasa macam dekat zaman Jepun weh. Ya, aku. In, kau pergi sana In. Aku buat-buat macam Star Wars eh. Oh no, cinta. Henti. Tengok Yen, Yen, kau tengok. Kau tengok Yen. Eh, terbalik ni kan. Bukan 25, 52 lah kan. Aku datang sini, aku nak tolong kan. Aku tak tahu nak tolong apa. Yeah. So, just duduk sini. Chill je lah, kan saya rupa. Hai. Apa perasaan kau menjadi adik pada Spence Femi? Aku, walaupun aku tak dikenali kan, tapi aku rasa berbangga lah atas kejayaan dia untuk tahun 2017 ni. Yeah, man. Alright, Yen. So, as usual, you know, there's nothing but love for you, bro. So, untuk terjadi kau yang ke-25 ni, kita orang, you know, aku, yeah, adik kau, sepupu kau, nak cakap happy birthday kat kau. Dan kau jangan berdiri. Serentak tu weh. Alamak. So now kita orang tengah tunggu Sufian untuk datang ke lokasi. Aku tak tahu lah sama ada engkau tahu kita orang buat surprise, tapi engkau buat tak tahu. Sebab aku pun pernah rasa macam tu. Kau pernah? Aku pernah. Betul. So, oh my god, surprise, oh my god, oh my god. Mana dah tahu lah. Dah tahu. So, why? Because we are smarter than that, man. Okay, cakap sikit. Beri ucapan sikit. Happy birthday from Sophie. Yeah. Hey. Dia dah berada luar kot. Berada luar? Okay. So. Dia ada banyak bilik. The first bilik is here. What? What the heck is this? What is this? Who's gonna sleep here, man? Not me. And there's a view. Raut wajah. Ui, lawanya. Lawanya. So, oh, let's go to the next room. Oh. Hey, girl. Hey, Sophie. So, kita orang masih tunggu Sofian. Bukan tadi ada cerita ke? Bila? Bukan tadi cakap cerita T ke? Yelah, but now this is set kot. This is set. Hi. Yeah, I'm with this friend. Hi. Dan this is the same way. Okay. Ha, same way. Ye, yeah, tiup sikit. Tiup sikit. Jangan. Yan, kau tengok Azim. Kau tengok siapa? Best friend dia daripada Terengganu ni. Ha, Terengganu. Terengganu. Siang kau tengok kau punya best friend dah sampai. Ha. Lepas operet tu datang ni. Berpoprik. JB ke tak? RJB. Oh ya. Yeah. Alamak. Tadi saya dalam apa tu? Ha? Dia sengaja je aku tengah nak ambil gambar ni, aha, dia pergi corner dalam apa tu, helikopter tu. Ha. Habis terbalik. Awak ni ambil gambar dia helikopter. Lepas tu cakap, ya Allah. Lepas tu dia kacau lagi. Dia nampak kita okey kan? Dia corner lagi. Benda tu jadi gayat lah. Tok Yen, aku ngakip kan. Aku jumpa dia dulu sebelum kau jumpa dia. So kau ada berapa ucapan nak bagi kat dia? Selamat ya jadi. Maaf lahir dan batin. Yeah, sama lah. Aku sama. So sekarang kita masih tengah tunggu Sofian. Dah sampai? Dah sampai? So turun lah. Turun. So kita ada Sam Smith hari ni. Oh my god, this place is
beautiful. Weh, dia dah sampai tu, Macam mana? Dah sampai, Willy dah sampai. Yeay! Yeay! Ready, korang ready ya? Ready ya? Alright. Yeay! Hey, happy birthday, brother. Happy birthday, man. Hello. Hey, aku dah jumpa Akib dulu lah sebelum kau, eh. Yeah. So, apa kau rasa? Weh, seriously. Semua daripada kampung kau, remaja kau, semua-semua ada ni. Tak tahu, Jod. Ya. Nangis. Tak tahu, Zed. Aku tak tahu nak cakap apa tu. Ya. Macam mana? Kau bangun pagi, so kau rasa helikopter tu lelah surprise kau? Ya. Yeah. Selama dia tu? Sebab dia cakap dia busy hari ni. Memang dia busy. Dia busy kat semua orang sekali, weh. So, it's a success, man. It's a success, yeah. And I'm happy. Ini bagus lah. Zed American ni sangat bagus. Kenapa? Pasal. Gila. Ha, tengok adik-beradik reunion. Yeah. Ini tengok, tak apa, Ian macam cuti ni. Nanti nak stay main. Tangan aku sejuk tu. Ya tu, weh. Ya tu. Kau tahu tak, aku simpan ni daripada hari tu, weh. Daripada Sabah sebab aku simpan, weh. Ya. Rahsia, weh. Macam, macam mana? Aku duduk cuak kat Sabah, tiba-tiba add WhatsApp ke apa, pisang tu. Tak tahu apa nak cakap dengan siapa ni, saya ni. Hai, Zed. Dia ingat dah sudah, tapi belum lagi. Sebab aku pagi tadi bangun sebab Datin suruh pergi beli apa? Marshy speaker. Yes. The speaker that he always wanted. So. Yang tak tahu nak cakap dekat siapa tau. Sebab ada Akib, ada Ajim, ada cousin, ada adik. Aku tak tahu nak tengok siapa, aku tak tahu nak cakap apa. Dia macam banyak sangat orang-orang yang penting dalam hidup aku. Oh, yes. Suruh dia pulang bagi gila pun sampai. Macam mana boleh sesat? Itu. Eh, yang second location okey kan? Second location tu salah. First location tu betul. I pusing dekat depan masjid ni. Mengapakah kita terlalu jauh hati? So apa perasaan kau? Dia ingat dah tak ada orang weh. Kira tu semua ni. Last aku. Good. Oi, apa perasaan kau bila kau punya one of your good friend dalam penulisan lagu dan lirik ada kat sini? Sirhan. Tahu doh. Seriously, hari ni adalah hari yang aku bila aku tengok orang macam masuk je aku cakap, aku pun ni lagi. Okay. Aku pun tak contact dia hari ni. Tak tanya pun kau kat mana. Yes. Kau wish tak? Dia tak ada. Kat Twitter. Yes, dia macam 10 pagi. Tapi tak balas pun. Sebab aku tahu Sirhan ni dia takkan buat benda kalau benda tu tak penting. So aku rasa bila dia dah sampai sini, penting bro. Lawa. Pagi tadi aku bangun, aku pergi Damansara sebab makcik ni. Hello dia. Suruh. Kau payah macam hello dia. Suruh beli apa tu? Apa? Ada. Ada beli present lah. Mana? Present. So, ready? Sabar. Okay. Ta-da. Tu. There you go. Yeah. I hope he love it. He's definitely gonna love it, man. Sufyan! Okay. Dari dulu. Ah! Yes, bro. Happy birthday!
aku rasa macam hari ni banyak sangat benda yang boleh jadi sebab untuk aku terlalu happy. So kita ada someone yang lambat, dia lambat datang. Aku tak tahu kenapa dia lambat datang. Tolong ceritakan kenapa lambat. Boleh explain. Sorry, Aiman datang jauh daripada Johor. Johor. Kau bukan Batang Kali ke? Aku dari Kubu. Jauh lah. Aiman sebenarnya tak tahu pun sampai Seremban tau. Benda ni dekat Seremban. So bila Aiman waste tadi keluar rumah, waste, tengok 100 kilo kat mana ni? Seremban babe. Weh, menyesal pula. Accept. Tak ada. Biar dia menyesal accept. Ada sebab Aiman free A&M datang jugalah. So kau tak campak lah phone tu? No. Hi. Kenapa tak mandi? Jagi lah. Pak Maghrib mandi. Comel lah. So kita ada boy, yeah, Mati Boy. Weh. Weh, jangan pop. Go. Weh, what's up? What up, people? Ah, sweetnya belakang ni memang boleh lain. Yeah, sweetnya. Ha? Oh, jangan. Dekat mana? Kita kat Bali. Kita kat Bali sekarang ni. Yes. So, kalau apa? Tak ada apa. Tu ada sador. Wish. Sador gila. Okey. Sama aku lah. Sama alamak. Kuala buka. Buka terkejut saya. Gimana? Alright. So, bye. So, beblek. Wei, jangan kau beblek. Aku lari lu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Sofia. Happy birthday to you. Why am I talking like this? Oh my god. Ucapan. Okay, terima kasih kepada Afira Loy, Mama dan juga semua yang terlibat. Kalau korang nak Pablo Wah macam ni ataupun mana-mana kek yang korang idamkan, boleh follow akaun ni dan check out link kat bawah ni. Alright, so kita ubah hari macam okay, so happy birthday Sofian. Kita orang dah macam dah macam tinggi. Nampak? Nampak? What time is it now? 2:18. Oh my god. So tengoklah di sebalik kamera. Di sebalik. Di sebalik kamera ni. Ada orang tengah potong kek. Oh, okey, ada orang tengah potong kek. Benda paling penting. Paling penting. Okey. Okay. Dah. Ya Allah, kejut. Semua benda kan. So, patut hari tu in balik rumah mesin. Allah, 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 jangan, Allah, jangan Allah, menangis, jangan menangis boleh, jangan menangis. Lepas tu, dia ada bawa pendalan ni. Ibu pendalan ni macam dah lama gila kita tak tengok sebab aduh, ya Allah. Kita rasa pun nak pindah. Kita rasa pun nak pindah rumah, banyak rumah nak pindah. Allah Akbar, weh. Oh my god. Bagus. Oh my god, banyak ni. Tengok banyak. Daripada rumah jalan temenggu. Oh my god. Yes. Ini nampak ada gambar kita solat bersama. Kita solat. Sampai oh my god. Kamera sampai ketawa-ketawa. Ha ni. Yeah, there's a lot of photos. So, I think it's a good time to share with you. L, tunjuk. Or maybe. Yeah, I don't know. Korang pindah rumah? Pindah banyak rumah daripada kecil. So, ini album antara ibu yang... Ian, you like the best brother ever, man. Like, tak tahu nak bagi hadiah apa. We know. Ini lagi... Ini kan beli kejap pasal tau, beli kasut. Ian, sejujurnya apa kau rasa? Tak tahu dia macam kau benci yang benda deep kan. Aku rasanya tak suka benda yang emotional. Kau jangan menangis boleh tak? Oh my god. But this is something all the photos are very Pavlova dia buat kita rupa diet. Rasa? Buat kita rupa diet, okay? Aku akan makan Pavlova ni yang saya dah buat. Okay, so aku pun kamera so ada orang yang sweet nak suap aku. Ini adalah Sofian sedang membuat dengan adik dia. Yang putih ni Sofian eh? Dia tengah baca, ni apa? Mengapa? Bukan eh? Oh, baca Al-Fatihah kan? Adik dia Iin. Iin, kau dah besar. So, that's Iin. Tidurlah. Good morning people. Tidur. Allah. Ya Allah, terkejut tu. Ya Allah. Kenapa tidur lagi ni? Apa? Kenapa tidur lagi?
Oh. Come on, that's 7 already. Oh, ya apa. Assalamualaikum, Mak. Pergi kerja, Mak. Mak nak pergi kerja dulu. Okey. Nanti abang jaga adik-adik ni, kok. Baik. Mak pergi kerja dulu, ya. Assalamualaikum, Mak. Aku salah. Oh, ya. Yeah. Ni, tadi pagi semalam subuh tak? Mak sembahyang. Okey, bye, Mak. Assalamualaikum. Mak cantik tak? Kerja kakak ni tinggal apa tak? Video siapa tu? Pakcik. Bye. Kau punya. Kau lagi nice. Bye bye. Bye bye. Alah nak kena. Flip pakcik. Bye bye. Zack akan terjun ke dalam swimming pool. Saksikan. Okey. Katakan kau seorang doktor, magistrate atau lawyer, ahli muzik tak main, satu sen pun tak laku di kediriku yang kau mahu. Kasih dah turun beritahu, mari kita orang record. Guys. Ucapan kepada dia. So, I made it. Hi. Kacik, suara ini bukan Elvira Loy, ini adik dia. Bukan. Tapi suara korang sama. Itulah, orang cakap suara sama. Sebab yeah. Saya rita nyanyi, dia tak pandai nyanyi. Tak adalah, tak. Okay, Kak Cik. Kak Cik. Hi. What up, peeps? What up, peeps? So, we're about to wrap this thing. Fan Soy Mi punya birthday. And, yeah. As you guys know. Thank you for watching. Like and subscribe. Oh, yeah. Yay. Yes, that's it for this week's vlog. And if you guys like this video, don't forget to give this video. If you guys like this video, don't forget to give this video a giant thumbs up. Also subscribe, okay? For more videos, please subscribe, guys. Paling ni saya subscribe. And yeah. Annyeong. We end. Annyeong. Okay, jangan cakap annyeong. Annyeong. Annyeong oppa. Sarangnya. So we end this video with. Yang aku rasa cakap jangan. Sering kali ku menolak.